kami pelakon-pelakon, penyiap-penyiap seni tanah air ni cari makan ikut dengan benda tu, dengan jual filem kan semua. Tapi bila dah filem hasil karya pengarah, karya semua tim filem tu dicetak rompak macam tu je, memang tak bagus lah sebenarnya. Tolong support kita orang perlukan sokongan daripada anda semua. Dari segi kes ni pula, filem is not setakat macam RM3-4, menelan jutaan punya dana nak dikeluarkan untuk menjayakan satu filem tu. Jadi kalau dengki punya pasal, apa ni, nombor satu, saya believe in karma. Jadi kalau kau dengki, nanti ada orang mesti dengki. Tapi whatever has happened. But to the people yang dengki tu, korang pirate lah. Senang cakap, korang memang pirate. Kita tak tahu musuh dalam selimut, kita tak tahu. Untuk saya, satu benda yang tak bagus lah kan. Saya bangkang lah, Ya Arif, untuk benda-benda macam ni. Saya sangat terperanjat benda ni berlaku. Saya sempat menelpon Syamsul. Dan Syamsul, dari suara ni saya tahu dia sangat-sangat kecewa dan sangat-sangat down. Seorang anak muda yang bekerja keras untuk menaikkan mutu filem negara kita, tetapi diperlekehkan dengan kelakuan hina oleh pencetak rompak ini. Kita bagi sokongan dengan hanya menonton di pawagam dan saluran-saluran yang sah. Kerjaan ini salah. Awak telah merompak harta anak seni negara ini sendiri. Ini satu benda yang memalukan dan seharusnya dihentikan.